Untuk projek hari ni, aku nak pasang bonet soundproof untuk Pro 2 beza aku. Jadi untuk soundproof ni, korang boleh dapat dekat TikTok Shop je geng. Jadi apa tunggu lagi? Jom kita pasang. Jadi untuk cara pasang ni mudah je. Jadi untuk beza, korang perlu buka dulu cover dia dengan cabut saja klip yang ada dekat cover tu. Tapi korang tak perlu risau sebab nak cabut klip ni pun senang dan nak cabut dia punya cover tu pun memang senang. Jadi untuk cutting soundproof ni juga, dia dah ikut ngam, ikut bentuk bonet korang. Dan dia dah sediakan juga tape dekat bahagian belakang ni. Korang hanya perlu cabut dan tampal saja dekat bahagian bonet kereta korang. Jadi fungsi bonet soundproof ni, dia dapat bantu untuk kurangkan bunyi enjin, bantu untuk kurangkan haba, juga boleh bantu untuk kurangkan kegarang pada bonet kereta korang. Jadi kalau korang berminat, dapatkan boleh klik beg kuning di bawah untuk membuat pembelian.